10 sekolah di 4 daerah di Sabah ditutup selepas laluan dan kawasan sekolah berkenaan dinaiki air sejak malam tadi. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Datuk Rasin Saidin berkata ia menjejaskan lebih 5,000 murid dan 307 guru. Sekolah terjejas termasuk 6 di Penampang, 2 di Tuaran dan masing-masing 1 di Papar dan Sipitang. Pejabat Pendidikan Daerah PPD katanya turut membentuk kumpulan yang akan membantu membersihkan kawasan sekolah. Usaha itu dilakukan dengan kerjasama pejabat daerah, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Jabatan Kerja Raya dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia serta Badan Bukan Kerajaan NGO.